Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Perebutan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Marudi oleh dua parti komponen BN iaitu Parti Demokratik Progresif Sarawak SPDP dan sepihaknya Parti Tenaga Rakyat Sarawak Teras akan ditangani dengan memilih calon terbaik yang boleh menang dalam pilihan raya negeri PRN akan datang tanpa mengira parti komponen yang diwakilinya. Selaku pengerusi Barisan Nasional BN Sarawak, jawapan ringkas Datuk Patigi Tan Sri Adnan Satin, tidak ada gunanya memberikan kerusi kepada parti komponen tetapi calonnya tidak dapat memberikan kemenangan kepada BN. We will choose the most winnable candidate. That is the main rule. There is no point in giving the seat to a component party and they lose. Pada masa ini, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Marudi ialah Setiausaha Agong Teras Datuk Sylvester Andrew Muran yang memenangi kerusi itu pada PRN 2011 ketika bersama SPDP. Datuk Patinggi Adnan yang juga Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB memberitahu demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Tertinggi PBB di Demak, Kuching. Sementara itu, beliau berkata calon BN dalam PRN akan datang akan diumumkan dalam bulan Mac. Kenyataan beliau terus menghangatkan sesi sidang media apabila wartawan yang membuat liputan bertanya sama ada PRN juga akan diadakan pada bulan tersebut. Tanpa memberikan jawapan jelas, Tan Sri Adnan berkata senarai calon terutama dari parti PBB hampir dimuktamadkan. Eventually, out of the 40 seats allocated to PBB, 10 will be new faces. Ini termasuk 10 muka baharu yang akan menggalas perjuangan PBB dalam arena politik Sarawak. Daripada jumlah itu, 5 muka baharu akan bertanding di kerusi baharu yang diwujudkan selepas persempadanan semula kawasan Dun Sarawak, manakala 5 lagi untuk menggantikan penyandang pada masa ini yang telah menyatakan hasrat untuk berundur. Datuk Patinggi Adnan berkata PBB juga mengetengahkan calon baharu dari sayap wanita dan pemuda parti selain tidak menolak kemungkinan akan berlaku pertukaran kerusi melibatkan parti PBB dalam PRN akan datang. Ini termasuk penyandang ahli parlimen yang akan bertanding untuk kerusi DUN. Sejak kebelakangan ini ada desas-desus yang mengatakan bahawa Menteri Kerja Raya yang juga ahli parlimen Petra Jaya, Datuk Sri Fadila Yusof dan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, Datuk Amar Douglas Ugah Embas akan bertanding dalam PRN akan datang. Tan Sri juga berkata, mesyuarat Majlis Tertinggi Barisan Nasional Sarawak akan diadakan dalam masa terdekat. Mengenai mesyuarat yang dipengerusikannya, beliau berkata persiapan PBB dalam menghadapi PRN terutama soal logistik, publicity, pilihan gerakan, keselamatan dan pengangkutan. Pemuda Barisan Nasional BN Sarawak akan memastikan parti gabungan itu mencapai kejayaan cemerlang dalam pilihan raya negeri akan datang. Sehubungan itu, kedua pemudanya Datuk Sri Fadila Yusof mahu semua ahli pemuda berusaha keras untuk memenangi hati pengundi belia termasuk daripada komuniti Cina. We are not only looking at the Chinese voters, we are looking at all. When come to election, we have to work hard. We need to work smart. And most importantly, we need to win the heart and mind of the people. And that's what BN has been doing. And with our new chief minister, with all the announcement, with the commitment, which is close to the people, in particular, how to reduce the cost of living of the people, all the 50 initiatives that he has done, I believe the people will definitely support him. Datuk Sri Fadilah yakin dengan kepimpinan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satim, pengundi akan memberikan beliau mandat lebih besar dalam pilihan raya negeri kelak. Datuk Sri Fadilah yang juga Ketua Pemuda Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB memberitahu sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Exco Pemuda PBB di Kuching. Katanya pemuda BN akan membuka bilik gerakan dalam masa terdekat yang akan dikenalikan oleh ketua pemuda setiap parti komponen BN. Selain PBB, komponen BN Sarawak ialah Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Parti Demokratik Progresif Sarawak SPDP dan Parti Rakyat Sarawak PRS. Dua lagi parti mesra BN ialah Parti Rakyat Bersatu UPP dan Parti Tenaga Rakyat Sarawak Teras. Dalam sidang media yang sama, Datuk Sri Fadila Yusof berkata, pemuda PBB akan menganjurkan beberapa program dalam masa terdekat untuk meraih sokongan belia kepada BN.
Ia termasuk menganjurkan pameran kerjaya dengan kerjasama pihak industri dan sektor awam yang membolehkan belia mendapatkan maklumat terkini mengenai peluang pekerjaan yang ditawarkan. Datuk Seri Fadilah turut memaklumkan bahawa Pemuda BN akan mengadakan sesi pencemahan minda bulan depan untuk mendapatkan laporan terkini persiapan pemuda menghadapi pilihan raya negeri akan datang. Mengenai calon pemuda PBB, katanya tidak akan mengemukakan senarai calon kepada pucuk pimpinan BN, sebaliknya akan menyerahkan kepada pengurusi BN Sarawak yang juga Presiden PBB Tan Sri Adnan Haji Satim untuk menentukan siapa calon daripada sayap itu. Parlimen Batang Sadong terus komited untuk membangunkan kemudahan infrastruktur bagi mereka modal insan berdaya saing melalui penyaluran peruntukan bersama. Menyatakan demikian, Ahli Parlimen Batang Sadong, Haji Nancy Syukri berkata ini terutamanya perpindahan beberapa kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Baharu seperti gedung. Menurut beliau, pihaknya akan memastikan sesiapa sahaja yang menjadi calon bagi kawasan-kawasan baharu ini untuk terus bekerjasama membahagi peruntukan kerajaan demi kesejahteraan rakyat. Ini terutamanya menerusi penganjuran pelbagai program bersama yang menjurus kepada pemerkasaan dan pemantapan ilmu, lebih-lebih lagi bagi pembangunan modal insan. Katanya di Semenanjung sahaja sebanyak RM621,550 peruntukan telah dibelanja untuk program-program setempat seperti program motivasi dan kem kecemerlangan UPSR serta aktiviti Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG tahun lalu. Manakala bagi pembangunan infrastruktur dari Januari hingga Oktober tahun lalu, sebanyak RM3.4 juta telah diguna di bawah peruntukan projek Mesra Rakyat PMR. Haji Nancy berkata demikian pada Majlis Apresiasi Guru Besar Daerah Semenanjung di Kuching malam tadi. Dalam perkembangan lain, beliau yakin dengan adanya pencapaian akademik yang memberangsangkan dari tahun ke tahun di Parlimen Batang Sadong, kawasan itu berupaya menjadi hub pendidikan berteraskan pertanian dan latihan kemahiran pada masa depan. Ujarnya, kejayaan anak-anak di kawasan Parlimen itu menjadi bukti bahawa pencapaian akademik di luar bandar mampu menyaingi tahap akademik di bandar meskipun berdepan dengan pelbagai cabaran dan kekangan dari pelbagai sudut terutama kemudahan infrastruktur. Penghuni rumah kampung tradisi di Sarawak disarankan untuk melakukan pendawaian semula ke atas wayar elektrik rumah masing-masing. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Wan Junaidi Tengku Jaafar berkata, ini penting kerana wayar elektrik lama terdedah kepada risiko litar pintas yang boleh mengakibatkan kebakaran. Jelasnya, apabila berlaku kebakaran di kampung tradisi, api mudah merebak dengan cepat kerana kedudukan rumah yang berdekatan antara satu sama lain. Datuk Seri Wan Junaidi berkata demikian kepada pemberita selepas menyerahkan sumbangan kepada keluarga Ali Siri dan adiknya Bakar Siri mangsa kebakaran di kampung pulau di Kuching. Dalam kejadian petang Jumaat lepas, rumah kedua-dua keluarga tersebut yang tinggal berdekatan musnah 100% dikatakan berpunca daripada litar pintas. Pihak bomba dilaporkan menghadapi masalah tekanan air dan terpaksa menggunakan air sungai berdekatan justru mengambil masa mengawal api daripada terus merebak. Sehubungan itu, Datuk Seri Wan Junaidi menggesa pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat untuk meningkatkan lagi pemeriksaan ke atas pilih-pilih bomba terutama di kawasan pedalaman bagi memastikan kejadian sama tidak berulang. Turut mengulurkan sumbangan ialah Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim Sarawak. Keselamatan merupakan satu perkara yang sering diambil perhatian berat oleh masyarakat, malah kerajaan pula sentiasa memberikan ketuaman kepada isu tersebut. Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin berkata, menjaga keselamatan memerlukan kerjasama daripada setiap lapisan masyarakat dan bukan hanya tanggungjawab pihak polis semata-mata. Beliau berkata demikian pada Majlis Pelancaran Rondaan Komuniti Zon Jawatan Kuasa Penduduk RC, Majlis Bandaraya Miri MBM bersama Polis Diraja Malaysia PDRM Miri. Datuk Lee berharap menerusi program tersebut, usaha mementeras jenayah dan gejala sosial dapat diatasi secara efektif dan berkesan. Turut hadir Datuk Bandar MBM, Lawrence Lai dan Ketua Polis Daerah Miri ACP Julaihi Bujang. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan pelekat undaan komuniti Zon RC kepada setiap pengurusi Zon RC masing-masing yang terdiri daripada 10 zon.
Kemeriahan sambutan Tai Pusam di Kuching, Sarawak tetap dirasai walaupun diraih dalam skala kecil berbanding lokasi-lokasi tumpuan lain di semenanjung Malaysia, terutamanya di Batu Cave. Keunikan sambutan itu lebih lagi para akan membawa Kavadi menjadi tumpuan utama kepada orang ramai yang terdiri daripada pelbagai bangsa. Tinjauan RTM di sekitar Kuching mendapati lebih 1,000 penganut Hindu dari seluruh Sarawak berada di Kuil Sri Mahamariaman Batu Lintang seawal 7.30 pagi menyaksikan upacara Tai Pusam dimulakan sebelum perarakan membawa Kavadi. Pembawa-pembawa Kavadi yang terdiri daripada kaum lelaki dan wanita pelbagai umur kemudiannya berarak sepanjang 2 km menuju ke Kuil Sri Sri Navazagar Kaliaman Jalan Benhok untuk upacara akhir. Sementara itu, penganut-penganut Hindu dari semenanjung Malaysia antara mereka yang mengunjungi kuil tersebut dan rata-ratanya tertarik dengan kelainan sambutan Tai Pusam di Sarawak. It is so nice. The Sarawakians are so warm people and it's so nice. The Bumiputras, the Ibans, I see that there's a mixed marriage, they are converted and they are wearing these Indian costumes. It's so beautiful. It's really a nice feeling to be here and I look forward to come here in future years and it's really a very nice place to visit. Sarawak is a beautiful place with warm people and I'm glad that I'm here. Want to be a frank, if you compare with the West, the way I think the people are more united. That's it. Yeah, I feel happy for that. Compared to Semenanjung, here the celebration is little smaller in scale, but the fun is still there. We still have some amount of Kavadis here. But the unity-wise, we have more of Bumiputras. That's a new experience, actually. More or less, it's the same. The celebration, the vibrant is the same, but just the crowd is a little less. But we still do miss celebrating in Batu Caves in Semenanjung. But it's still nice over here. We get to see a lot of Bumiputras. Seterusnya, rakyat Sarawak sekali lagi diingatkan untuk mengukuhkan lagi perpaduan sedia ada agar generasi yang akan datang turut merasainya. Menteri Muda Kesihatan Awam, Datuk Dr. Jaib Susil berkata, justru walaupun isu sensitif membabitkan perkauman maupun keagamaan tidak wujud di Sarawak, namun usaha mengekalkan perpaduan masih perlu dititik beratkan kerana memastikan kesinambungannya terus terpelihara. Ujar Datuk Dr. Jerip lagi, negeri ini amat bertuah kerana mempunyai barisan pemimpin yang mengutamakan perpaduan antara masyarakat majmuk. Ini terbukti dengan pelbagai dasar yang dilaksanakan oleh Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satem, terutama sekali ketegasan beliau dalam Undang-Undang Immigration untuk menyekat beberapa individu dari Semenanjung Malaysia yang cuba untuk membawa budaya ekstremis ke Sarawak. Datuk Dr. Jerip yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Bengoh berkata demikian ketika merasmikan pentas Tahun Baru Cina, anjuran bersama Red FM Cina dan Persatuan Pertubuhan Meninggikan Akhlak Chi Ho Ko Siburan di Dewan Siburan malam tadi. Beliau juga berkata sempena meraihkan Tahun Monyet dalam kalender Luna, beliau berharap masyarakat Sarawak bersama-sama terus berusaha dengan bijak ketika menjalankan tugas masing-masing. Dalam pada itu, ratusan masyarakat Siburan dan kawasan sekitarnya yang berkumpul di Dewan tersebut dihibur dengan persembahan nyanyian dan tarian oleh artis-artis jemputan. Pentas Tahun Baru Cina ini diadakan sebagai salah satu usaha RTM untuk mengeratkan lagi perpaduan dalam kalangan masyarakat setempat yang terdiri daripada pelbagai kaum dan agama selaras dengan konsep Satu Malaysia. Hadir sama pengarah RTM Sarawak Salmah Ibrahim Melina dan timbalan pengarah Jamil Seman. Sedikit berita sukan, pasukan SLPAS FC dari Kampung Nombor 6 Muncul Johan perlawanan akhir bola sepak Liga Kelab Sukan Komuniti Satok yang berakhir petang semalam. Pasukan itu menewaskan pasukan Kanoli FC dari Kampung Nombor 5 dengan jaringan 1-0. Tempat ketiga pula dimenangi oleh pasukan UFFC dari Kampung Nombor 4, diikuti tempat keempat pasukan Kakula FC dari Kampung Kude. Karin Azmi dari pasukan UFFC pula dinobatkan sebagai penjaring terbanyak. Hadiah-hadiah disampaikan oleh Menteri Perumahan yang juga Adun Satok, Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Haji Oping. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Amar Abang Johari berkata, sukan bola sepak kini merupakan sebahagian daripada aktiviti di Dun Satok bagi mencungkil bakat muda dalam sukan bola sepak. Perkembangan sukan itu membolehkan mereka mempamerkan prestasi terbaik untuk melayakkan mereka menyertai pertandingan bola sepak ke Liga Kuching tahun ini. Sebanyak 8 pasukan bertanding dalam Liga Kelab Sukan Komuniti Satok yang bermula sejak 11 September tahun lalu.
Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Baik, antara liputan acara agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Nur Hisham Muhammad menghadiri Majlis Pembarisan Tahunan 2016 di Ibu Pejabat JBPM Negeri Sarawak di Tabuan Jaya, Kuching. Manakala pada pukul 10 pagi, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabunumpang menghadiri Majlis Pemimpin bersama ahli-ahli JKKK Kampung Melayu, JKK Rumah Panjang dan JKKK Kaum Cina Kawasan Betong di Dewan Sukan Tan Sri Dato' Amar Stephen Kalung Ningkan Betong. Saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke angkasa bersama Faris Izzat.